Dalam perkembangan lain, dua beranak antara tiga lelaki yang dihadapkan ke Mahkamah Magistrat Ipoh hari ini atas pertuduhan membunuh minggu lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh Ramli Lot 60 tahun, anaknya Ismail Rizwan Ramli 34 tahun dan Muhammad Fuzi Abdul Manap 47 tahun selepas pertuduhan dibacakan serentak di hadapan Magistrat Nur Azrin Liana Muhammad Darus. Mengikut pertuduhan, mereka didakwa melakukan pembunuhan dengan menyebabkan kematian Muhammad Nur Fakih Muhammad Arifin 29 tahun antara pukul 9.50 pagi hingga pukul 11.05 pagi 25 November lalu. Kesalahan tersebut dilakukan di pasar pagi rumah pangsa Jalan Hospital Ipoh. Ketiga-tiga mereka didakwa di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Sufi Aiman Azmi, manakala tertuduh diwakili Peguam Muhammad Hakim Hamran. Mahkamah kemudian menetapkan 3 Januari depan sebagai tarikh sebutan semula kes.